Ini birthday lah, Mai. Mamah ni abang-abang kau, Mak. Ada adik-adik kan, ni juga kan. Ni abang-abang. Weh, dekat L, L. Dekat L satu, dekat K satu. Tapi lah, balik dia tu macam cut ke. Mana? Tank, tank. Headshot. Double kill. Excellent. Ultra kill. Last half. Last half. Ah, half. Ah, half. A bomb has been planted. Mission ada lagi? Ada, satu lagi gue. Kena dua. Dekat Didi? Didi lah. Dengar macam kat Didi. Oh, ya. Nanti ingat kotak. Masuk, tank masuk dua. Tank masuk dua. Eh, alamak. Kena satu. Hey. Window, window, window. Kami. Didi, Didi, masuk L, masuk L, masuk L. Masuk L, masuk L. L satu, L satu. L, L, L. Alam. Weh. Mati juga. Meset lah. Lebih. Meset, meset, meset. Lebih, lebih. Weh, ada rush. Ada rush satu. Be clear, be clear, be clear. Weh, kakak, kakak, kakak. Ni, ni. Bom. Mah, tahan satu, mah. Weh, kak, kak, kak. Berang, kak. Top dia. Top dia, top dia. Weh, dalam dengan top dia, top dia low. Dalam dengan top. Weh, top dia dah make it. Gimana ni? Titi, titi, depan kau berang. Kak, titi. Didi, didi. Ah, tenang tu, didi tu. Tenang didi. Okay, tenang, tenang. Sakit lah, Mat. Top dia ada. Dia lagi. Ada kat sini ada. Kau yang ambil. Di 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 di. Di. Eh, aku dah masuk sial. Ajis, Didi, Ajis. Makan tebing, makan tebing, makan tebing. Kau datang. L, L, L. Bawah kau. Depan kau depan. Atas atas satu lagi, atas lagi. Terbuk eh. Kisah di sini. Tolong buka ke bawah. Tolong rush. Itu gas apa? A sniper. Dalam A sniper.
Jaga jaga base step bah. Wei, alamak. Jaga base step bah. Dekat eh, tak. K2. Ah, K2. Satu GT. Okey, T. Set. Eh, base step. Koko. Koko. Aku tengok. Aku tengok L. Wei, tak. Kau ada pusing eh. Ada body member dia, sial. Wei, K1. Kau di tengah. Set aku bagian. Tak ada orang. Satu tanah. Set. Blah. Dalam house dia ada tau. Blah. Eh, tenang. Tenang. Ajay, ilah. Dekat koko macam ada. Weh, house kita masuk dah. Mana ada? Weh, house kita. Ada L1, koko 1, top 1, tapi house kita ada. Hei, aku bab peluru lah ada. Top house kita weh. Dia masuk. Alamak. Eh, T. T1, DD1. Mid 1. Ah, bapak pedih babi dia punya ni. Never bodoh bos. Titik pun. Habis. Koko clear. Mana lagi? Masak. Satu. Ada gede. Eh, respawn dia satu lagi. Mana? Respawn dia keluar. Ada gede lagi belakang pokok. Belakang pokok. Top. Tak. Tak adalah. Mission accomplished. Kau boleh gas kat ni eh. Ramai. Dari. Ya, tak apa aku ada. Weh, alamak. Eh, dekat kotak tau, dekat sini. Tak. Dah lah. Tak. Mati sel macam ni. Eh, T dah keluar. Eh. Okay. Depan. Oh, my. Jangan pergi depan. Kau duduk dalam ni. Dia pergi B ke? Ramai tank. Satu tank. Tank dengan L lah. Tank green, L boss, gue boss. Dia agak kanan kat Tesla. Tank dengan kat L. Dia low teruk. Oh. Mana? Dia low betul low. Mission accomplished. Macam boleh lagi ya ni dengan dia orang. Oh,
Jaga top lah, jaga top mobil. Hai, L, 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 L dengan Didi. Keras. Ramai, ramai, ramai. Ada lagi, ada lagi, ada lagi. Diorang belah, diorang patah balik. Masuk L. Masuk L lah. S telik kat dalam L lah. Apa tank? Tank lah tu. Mak! Bawa, bawa habis, bawa habis tu. Kena mak? Belum, belum, belum. Bagi habis itu mahal, tengah sikit mah. Haa. Tank sniper. Dekat Didi, Didi. Ke bawah house, ke bawah house. Au tu. Ada eh? Au. Ada wei. Ai jangan pergi ping. Dia tengah free kau. Ada body tu. Okey, last kat tank, last kat tank, last kat tank. Sini bos. Dia tak free. Dia main sniper. Dia orang pergi A je. Eh, je set lah. Eh, eh, eh. Lain, lain lah. Dia luar, dia luar, dia luar. Masuk, masuk. Masuk, masuk. Okey, okey, okey. Masuk. Nice. Bagilah big boss. Point dia. Aduh, dari duduk bawah ke atas tadi. Siap ah. Aduh. Yang bawah-bawah tu buat kerja, flat buat kerja please. Kau play ya. Baik, tengah mah. Dua tank, dua tank, duduk kat tank, duduk kat tank. Eh, belah dulu bang, diorang petang balik tu. Belah, berbos. Belah bos. Kat base dia last. Mission accomplished. Dah, kan, kan, kan. Boleh, boleh. Boleh ni. Kami camp lah. Jaga A, eh, jaga B. Aku rasa diorang pergi A ni. Tak, diorang pergi B. Bukan, bukan. A clear. Eh, diorang nak skip B ni. Eh ni kena kat tank kan? Tak eh tak ada kena aku punya ni. Eh semua B eh, semua tank eh. Dua tak kata hutan nak set lah. Nice. Aku lho, aku lho. Alah, ramai ramai diorang duduk kat top. Top ramai, lala, ramai lala. Yang ni. Biar, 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 biar. Patah balik, patah balik. Patah balik, sekol kat koko lah. Sekol koko, sekol top. Zion kat tank. Weh, Zion kat Didi, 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 Didi masuk, Didi masuk. Degi dah. Didi, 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 jagi bawah monitor weh. Kat sini bawah monitor. Degi kan kau? Eh, dia set, dia set, dia set, dia set, dia set, dia set. Tadi, tadi. Bottom, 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 bottom. Bottom, bottom, hawa bottom, hawa bottom. Mas bottom eh. Weh, jangan pergi, jangan pergi. Degi, Didi, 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 Didi. Didi, Didi, Didi. Didi, Didi, Didi. Alamak. Degi, tanda, tanda, tanda. Top tu, top dia ada lah. Ha. Okay, top dia seko. Top dia dengan tank. Tank, tank, tank. Izi, sepatang balik, Izi. Ping, ping, ping. Koko, depan koko. Koko, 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 ping, ping. Okay, dia pergi main atas. Belah, betul. Koko, pergi, pergi tu. Dalam kan? Hal bottom, hal bottom. Eh, tenang, tenang, tenang. Kau beri aku. Bisa, bisa. Alamak. Ah, dekat, tenang, tenang, tenang. Okay, jangan, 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 j